Hey, Assalamualaikum Laya. Happy anniversary, babe. Hari ni anniversary Tok Sidang yang ke berapa? Yalah, dorang cakap. Okey, hari ni Tok Sidang nak cakap ngasih sekian betapa Tok Sidang happy. Orang Perak kata kalau bercerai, dia bercerai mati dah. I love you, babe. Maksudnya kalau dalam hidup ni Allah redha dan restu, dia Tok Sidang berpisah dengan si mati, bukan bercerai hidup. Orang Perak kata lah. So Tok Sidang ucapkan terima kasih kepada semua yang mendoakan kebahagiaan. Sebab selalu bila Tok Sidang post gambar Tok Sidang dengan anak, dengan si, alhamdulillah semoga bahagia ke anak cucu. Itu sebahagian daripada doa-doa yang telah makbul. Okey, babe. Kita dua orang je kat sini. Siapa yang betul-betul you rasa nak ada kat sini masa kita punya anniversary ni? Of course lah, I want my children. Hak ada, Mika ada alhamdulillah. And I have my cousin with me. But I don't have my best friend with me. Best friend? Haji Lili dengan Haji Sophie tak ada. And I don't have brother and sister is not with me. And I don't have Miko with me, tak ada. Yeah, I don't have Finn, I don't have Ina yang selalu menceriakan sis, tak ada. And I, kalau ada Puan Sri, Puan Sri akan buat havoc kat sini, Puan Sri. Puan Sri siapa? You tak payah tahu sangatlah sebab dia pun biasa-biasa je. Biasa-biasa je. Puan Sri Zaini. So kita orang kat sini, alhamdulillah. And kita tak ada Ann kat sini. My brother, man. Yeah, your brother and sister. I got two brother. Yeah. You have three brother. You have two elder brother and you have one younger brother. Soalan kedua. Kenapa Jakarta adalah pilihan Tok Sidang dengan Sis? Baik. Why did decide nak datang Jakarta untuk anniversary? Why Tok Sidang decided to come here to celebrate our anniversary? Kenapa? Dalam banyak-banyak tempat, kenapa Tok Sidang pilih Jakarta? Why is Jakarta so special to you? Oh, my kepala berkilat dah. Got... Tak apa, babe. Aku percaya. Okay. Alright. Okay, lagi kita nak cerita pasal apa? Apa lagi? Takde. Okay, next year. Yoran nak kita orang pergi mana? Next year, insyaAllah, kalau umur panjang, you nak bawa saya pergi mana? Sebab trip ni Tok Sidang yang decide, and Tok Sidang yang bawa sis. Next year nak pergi negara-negara Latin, Abi. Okay, alright. We can go to Barcelona. Barcelona. Turki. Turki is not Latin. Ha? Turki bukan. Latin lah. Tak. Negara tua, Latin. Latin tu. Yeah, okay. Turki is negara, bukan negara Latin. Okay, lagi apa? And also I want to thank Aziza for the arrangement untuk kita celebrate anniversary di Grand Hyatt Jakarta. Thank you Zah, we love you, I love you babe. Okay, one more. The person, lupa kita ucap terima kasih kepada Malaysia Airlines. Thank you adik yang menguruskan perjalanan kami. And thank you MS kerana menyediakan perjalanan yang cukup sempurna, relax. Don't worry, keluarga Tok Sidang will always be Malaysia Airlines. Because why? Because kami anak Malaysia and we always proud of Malaysia. InsyaAllah, kita akan sentiasa menyokong
Malaysia Airlines. And thank you for flying us safely to Jakarta. Dan insyaAllah kita akan support apa saja yang ada kena-kena dengan Malaysia. We love Malaysia so much. Even though we are in Jakarta, what we are always proud to be Malaysian. Yes. Okay, bye. Kita orang nak ronda-ronda. Kita tengok apa ada dengan Jakarta. Ha, nak pergi mana? Bukan apa ada dengan Jakarta. Apa ada. Apa ada dekat Jakarta. Bukan apa ada dengan Jakarta lah. Eh, kau ini Indonesia dong. Oh, kalau nak. Eh, begitukah? Ya, begitu. Itu sabar. Oh, ada apa dengan Jakarta? Ada apa dengan Jakarta? Alright, okay. Kalau di Jakarta, kalau di Malaysia. Hang di mana hang buat apa, hang di mana hang buat apa. Peace. Apa ni Mika? Nasi goreng kambing. Kambing? Ni apa dia? Ayam. Geprek. Apa tu ayam? Geprek. Ni apa tu? Sup buntut bakar. Serius? Serius. Ni? Ni apa? Baru. Baru? Baru. Ni apa ni? Ini rames daging, rames rendang. Ini air tapai. Selamat menyambut selera ya, Pak. Baik, Pak. Makan, babe, makan. Takkan sesedap nasi goreng kambing dekat sini. Sini nasi goreng sapi diorang semua memang champion, memang takkan sama dekat Malaysia. Malaysia, saya tak tahu apa yang tak cukup. Maksud saya tu macam, kalau you makan nasi goreng kambing dekat Malaysia ke, nasi goreng sapi dekat Malaysia ke, diorang punya nasi takkan rasa dia. Dia just macam, you makan nasi goreng biasa, cuma ada daging tu. Cuma yang ni, kalau you makan dekat Indon, the rice has the flavour of the kambing or sapi. Katanya, sate di sini harus makan dimakan dengan limau. So, kita cubalah dengan limau ya. Kita ambil satu. Kita beras sedikit. Kerupuk yang baik. Nah. Kau nak? Way better than just now lah. Actually, way better. Lagi sedap. It adds more flavour to the satay. Dia ada, daripada dia just manis. So sekarang dia dah jadi macam lembut, manis, good texture and extra juicy. Extra juicy? Ya, extra flavour. Adakah menyambung keturunan masak you? Taulah. Ini? Malah, ini keturunan dah. Ha? Ini keturunan. Tapi Mika tak minat masak. Mika minat makan. Siapa cakap saya tak minat masak? Okay, dari YouTube start boleh belajar je masak. Boleh je masak sikit-sikit. Okay, sekarang kita try makan nasi goreng kambing dia dengan buntut pula. Buntut lembu betul? Ini buntut lembu eh? Ya, lembu. Buntut sapi. Buntut sapi. Buntut sapi. Eko. Nabel. Ha, you beli kerupuk masak angin tadi. Dia bagi kerupuk baru. Kerupuk baru. Okay, ni saya dah tukar. Kerupuk refundable. Dah tukar kerupuk. Anak siapa tu? Try lah. Satu benda yang you tak tahu pasal sup sini adalah bila you angkat tulang ni. Cuba tengok. Tarik tulang ni. Tarik tulang ni. Pakai tangan. Tarik. Indonesia saja. Di nama sup ni sup buntut tulang cabut. Sebab tu nama dia sup buntut. Nah, enggak buntut. Sup buntut tulang tercabut. Sup buntut tulang tercabut. Cuba rasa bu. Bagaimana? Saya nak makan daging, Pak. Alah. Saya sekali lah makan buntut tu. Air je ni kelapa, you know dah. Saya boleh buat review. You tahu tak kenapa Mama order ni? Because it's the combination of coconut and lime. Jeruk is lime. And dia pakai ice. The blended ice. Stop. You bagi air review ni. I said right? It's the combination of coconut with lime. Coconut rasa apa? Lemak-lemak kan? Lime apa? Acidic. So it balance.
makanan semua. You know, so when you drink this, and then knowing that you have lime kat dalam ni, lime buat apa? Refresh you, refreshing. And then with the coconut yang lemak-lemak, it sedap lah. After eating all this, we have this. And definitely this one too. The tap. Tapai, tiba-tiba tapai. When Papa order, I said no, this is no. Makan ni tiba-tiba tapai. Again. Mana ada air avocado campur tapai? Mana no, thank you. Ada sini. You should try. No. Ini boleh memutihkan kulit. Okay. Dia nampak tu tiba-tiba ada ikan mas ah. Ikan mas di bawah belayar. Kita ambil dengan sos. Ikan gurami, sambal belacan, tahu kipas. Tunggu. Ketuk-ketuk Syirah Rosi kat rumah je. Bibi dah habis. Terima kasih ya. Esola.